yang beli semua tuan ni. Si pengen saya dan beli ni dia orang. Mak gelam ni kita lagi. Kita lagi gelam ni kita lagi lagi. Kita lagi gelam ni kita lagi. Kopi. Oh, ayo balik ke tempat suruh dia. Sampai kena terobotan je. ये भी नहीं चलाऊंगा मैं नहीं चलाऊंगा ऐसे ही तो खड़ी करते हैं।